Seorang jururawat klinik kesihatan merebut di Sungai Petani Maut apabila motosikal ditunggang dirempuh trak pick-up yang datang dari laluan bertentangan. Menurut Ketua Polis Daerah Kuala Muda ACP Azli Abu Shah, kejadian berlaku di Jalan Sungai Batu Merbuk kira-kira 6.30 petang semalam mangsa disahkan maut di lokasi kejadian, manakala pemandu trak hanya mengalami cedera ringan. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 APJ 1987.